S10 is 200 megapascal. Ang motor V is 50. Nama saya Rosli B. Adam. Saya adalah pengelola cat jenama Binapin. Okay. Nah, ini specialnya ialah cat waterproofing. Di mana dalam keadaan biasa macam cecair, tetapi bila kering dia akan menjadi seperti membran. Dan dia kalis air, maksudnya menahan daripada berlaku kebocoran pada bumbung, bumbung konkrit, bumbung roof tile dan juga bumbung metal. Yang lain mai. Okey, yang ini semua sekali kalau boleh mai. Okey. Bagi 10 saat. Okey. Okey. Bina Pen Shield. Okey, ini adalah Bina Pen jenama Ultra Shield. Di mana Ultra Shield ini merupakan 100% akrilik untuk cat bahagian luar bangunan. Dia kita akan apply setebal 2 lapisan dan dikeluarkan dalam pelbagai-bagai warna-warni lah. Kami punya motto ialah warna-warna keceriaan. Bina Pen, warna-warna keceriaan. Color of happiness. Okay, lain-lain. Okay. Ini adalah protective coating penggunaan pada bagian epoxy untuk lantai bangunan untuk industri. Kita gunakan sebagai untuk mengekalkan kebersihan dan juga perlindungan kepada konkrit lantai. Ini adalah cat Bina Pen siri Supercoat, di mana Supercoat ini adalah cat untuk bahagian dalam dan easy clean. Maksudnya kalau ada kekotoran, kita boleh cuci supaya nampak seperti warna asal. Ringan ni, ingat kan ada barang kat dalam tadi. Memang tak kan orang pun tak beli. Baiklah, betul juga. Ini adalah Bina Pen untuk kategori Mexico Light. Mexico Light ini sesuai untuk bahagian dalam bangunan, untuk ceiling dan juga bahagian-bahagian tangga. Dia memang cat yang ekonomi dan harganya sangat kompetitif. Okey. Produk tenis kot ni bina durokot sesuai untuk digunakan pada gelanggang-gelanggang sukan seperti tenis, badminton, futsal. Oh, yang ni yang dia pakai tu? Ya, memang mengikut ITF, International Tennis Court Federation. Okay. Lain-lain mai. Apa lagi servis yang Bang Haji buat? Ini untuk masyarakat ni. Ini tu kan sebulan dia. Ini tak populer. Siapa? Lagi. Yang ni pusat latihan. Ini puan naik ke puan belas. Oh itu. Itu aja Rosili. Okey. Lain-lain tak ada yang lagi. Okey, kalau nak buat tempahan macam mana lagi? Okey, tempahan boleh layari website kami www.binapen.com dan juga boleh terus menghubungi nombor telefon 03-8926-6167 dapat jualan kami dekat Bandar Baru Bangi. Bandar Baru Bangi, Seksyen 9 nombor 17 Jalan 9-4 Bandar Baru Bangi. Fixed. And it is not a slow level quality.
For example, secret factory, they use gadgets to check secret level. Purify is actually fluorescent. It's actually fluorescent, mostly in university, in research institution, Is not necessary to be a business. Then, selalunya kita buat kalau ini depends lah, Ustaz, daripada pendapat continue on the significant and the current application of electricity for construction industry. So this is an example of structural collapse, process of building collapse. Because of the lack of quality design, quality construction, foundation failure, extraordinary windows, and expected failure modes, foundation process. So, entity involved in of this. Which is the best scattered method and direct scattered method.